penjagaan sementara adik kepada kanak-kanak autistik Zain Ryan Abdul Matin, diserahkan kepada nenek saudaranya bermula hari ini. Peguam Nurul Ikrimah Mohamad Raya yang mewakili keluarga memaklumkan, prosiding hak penjagaan kanak-kanak berusia 5 tahun itu diputuskan melalui perundingan antara Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Selangor dan ibu bapa kanak-kanak itu di hadapan Majistret Muhammad Syafiq Sulaiman hari ini. Ibu bapa kanak-kanak itu iaitu Zain Ikhwan Zahari dan Ismanira Abdul Manaf boleh bertemu anak keduanya itu seminggu sekali, hanya dalam tempoh 8 jam. Malah mereka boleh melakukan panggilan video tanpa had, katanya ketika ditemui di kompleks mahkamah di sini hari ini. Menurutnya, hak jagaan sementara diberikan kepada ibu saudara Zain Ikhwan Zahari hanya dalam tempoh 2 bulan sehingga 4 Oktober. Mahkamah juga memutuskan ibu bapa kandung perlu membawa kanak-kanak itu ke pusat terapi khas sebulan sekali, katanya. Menurutnya, sepanjang tempoh perjumpaan, kanak-kanak itu perlu ditemani penjaga yang juga nenek saudaranya. Dalam pada itu, keputusan itu jelas menceriakan keluarga Zain dan Ismanira yang tidak putus-putus mencium kanak-kanak berkenaan. Pada 14 Jun lalu, Harian Metro melaporkan JKM memperoleh perintah jagaan sementara selama 2 bulan terhadap adik kepada Zain Ryan. Perintah jagaan itu dikeluarkan Mahkamah Majistret Shah Alam di bawah Seksyen 252 Akta Kanak-Kanak 2001. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.